pastinya ini bukan kasut yang paling sesuai. Jadi saya tanggalkan terlebih dahulu sebelum saya kena marah dengan fisio saya sebelah ni. Okey, kasut tinggi memang tak boleh. Itulah beauty is pain ya. Ini juga penyebab. Penyebab boleh Boleh dikatakan penyebab sakit lutut? Boleh. Penyebab punca sakit lutut. Okey, jadi saya nampak rendang di sini. Tapi tak apa, kita ada bersama dengan dua individu yang akan berkongsi. Ini dia merupakan demo senaman sakit lutut. Kalau kita ambil konteks daripada perbincangan tadi, Profesor dan Doktor, ada berkata tentang atlet. Atlet, mereka yang main sukan, mereka yang tidak terlalu fokuskan terhadap warm up terlebih dahulu kan. Semuanya boleh menjadi faktor. Apakah senaman yang sesuai untuk kategori-kategori ini yang berisiko mendapat sakit lutut? Nak kongsikan bersama dengan kami. Okey, so pertama kali kita tahu. So target kita punya age group untuk kita buat exercise. Okay, kita prescribe exercise ni. So kalau untuk orang yang lebih berumur, mungkin sebabkan punca dia osteoarthritis, sakit lutut, so mungkin jenis exercise dia lebih kepada duduk dan ataupun supported dengan ada bantuan lah. Ataupun yang backgroundnya dengan sukan. So usually kita akan dengan dynamic, ada pergerakan dengan menggunakan body weight lah. Alright. Boleh ditunjukkan pergerakan dia secara simple bersama dengan kami? Okey, ini kategori untuk mereka yang bermain sukan ataupun atlet dalam range umur semua dalam 20 hingga 40-an. 20 hingga 40-an. Sesuai dengan senaman ini. Kita nak ada disclaimer sikit. Takut nanti Kang, ibu-ibu, ayah-ayah saya di rumah terus saja melakukan senaman ini, takut tak sesuai dengan ketahanan badan. Okey, terus saja kita mulakan. Okey, so senaman yang saya bawa ni namanya senaman squat lah. Okey, so saya bawa 3 variasi. Okey, satu squat yang biasa. So cara dia hanya berdiri tegak. Dan bukaan kaki itu sama lebar dengan bahu. Okey, dan cara dia hanya bawa badan ke depan, tangan ke depan dan perlahan bengkokkan lutut untuk bawa badan ke bawah. Okey, so usually the most correct form dia yang paling cantik adalah kita dapat bengkok, saya bawa dari bahagian sisi Okey. So you turunkan perlahan hingga ke 90 degree lah macam ni. Okey. Maknanya sampai yang kita tidak sampai kita rasa ada kontraksi pada otot muscle, otot depan ni. Okey. So lepas tu naik atas. Dan exercise ni boleh dibuat sebanyak 20 hingga 30 kali ulangan. 2 hingga 3 set. Apakah kesannya terhadap lutut dengan regangan yang dilakukan sebentar tadi? Ini senaman kekuatan otot. Memang kita target muscle, target otot kita adalah otot peha, bahagian depan dan bahagian belakang. Okey. Maknanya kondisinya adalah untuk meningkatkan ketahanan otot lutut kita. Meningkatkan otot dan juga daya mobiliti sendi lutut. Daya mobiliti tersebut. Okey. Ini antara senaman yang berkaitan dengan itu. Kalau contoh warga emas, kita ada kerusi di sini. Okey. Ini kategori untuk warga emas yang seperti mana kita tahu, antara yang berisiko adalah mereka yang berumur ataupun berusia 50 tahun ke atas. Dan kita faham kondisi-kondisi which is di mana susah untuk kita melakukan dengan duduk terus ataupun melakukan squat sebentar tadi. Okey, contohnya bagaimana bagi mereka yang mempunyai kategori tersebut? Okey. Untuk pesakit orang tua selalunya kita akan bagi dia supported. Okey. Untuk first timer selalunya kita bagi non-weight bearing. Okey. So macam mana? Cuma duduk di kerusi yang stabil. Okey. And then apa yang perlu dibuat, ini adalah untuk kekuatan otot peha di depan. So kaki atas, kaki akan naik satu. Okey, tahan selama 10 saat. Okey. Okey, dan pelan-pelan turun ke bawah. Ini untuk melatih otot memanjang dan memendek, di konsentrik dan insentrik. Okey. Selalunya patient akan berasa agak sengal, tapi itu tidak mengapa untuk kekuatan peha. Berapa kali ataupun berapa lama jangka masa diperlukan untuk melakukan satu set ini senaman ini? Okey, ini senaman kita panggil quadriceps strengthening. 10 saat tahan, 10 kali, mesti rest dan juga 3 set. Diulang selama 3 set. Dalam satu session yang kita lakukan. Betul. Okey, soalan saya, ada setengah individu yang kalau sakit lutut je ambil pad sejuk ataupun pad panas untuk diletakkan di bahagian-bahagian tertentu. Dr. Izzuan, mungkin ada sedikit penjelasan. Mereka yang menggunakan pad sejuk ataupun pad panas untuk mengurangkan kesakitan ataupun rasa-rasa sengal di bahagian lutut. Boleh ke tak boleh? Selalunya kalau macam dalam acute ataupun dalam kecederaan yang pada permulaan itu, selalunya kita akan bagi kepada, kita gunakan ice pack sebab kita hendak mengurangkan kesan keradangan daripada lutut itulah. Dan selalunya kalau kronik tu kita bagi kepada yang hot pack. Sebabnya kita nak improve dia punya blood circulation dan untuk kita kata nak relaxkan dia punya muscle tu semualah dan untuk improve joint stiffness. Maknanya ada perbezaan lah kan di mana situasi yang sesuai untuk menggunakan pad sejuk dan pad panas. Nak tambah sikit ke? Nah. Okey, itu dia sikit penjelasan. Kembali bersama dengan mereka untuk sedikit lagi konklusi daripada perbincangan untuk minit-minit terakhir ini. Silakan Afan.